Seterusnya kita ke Sarawak untuk mengetahui perkembangan dari bumi Kenyalang. Damia Cassandra Manja di Kuching telah bersedia dengan laporannya. Silakan Damia. Baik, terima kasih Nolila. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sarawak berpotensi melahirkan usahawan yang berjaya di peringkat antarabangsa seperti ahli perniagaan terkenal Jack Ma, Bill Gates dan Mark Zuckerberg. Menyatakan demikian, Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Oping berkata, dengan kedudukan Sarawak yang luas di Kepulauan Borneo selain merupakan kepulauan ketiga terbesar di dunia, usahawan tempatan boleh memanfaatkan potensi ekonomi yang besar melalui kekayaan kepelbagaian bio untuk diterokai dan dipasarkan ke peringkat antarabangsa. Utamanya kelebihan yang dimiliki Sarawak itu diyakini mampu menarik minat pelanggan dari negara luar untuk membeli produk yang dihasilkan kerana ia unik dan tidak terdapat di tempat lain. Beliau menegaskan apa yang penting ialah kreativiti dalam diri usahawan untuk memasarkan produk mereka sehingga berjaya menarik minat pelanggan di negara luar selain perlu seiring dengan perubahan teknologi masa kini. Ini termasuk memanfaatkan kemudahan laman sosial Facebook untuk promosi produk. Jelasnya dengan penggunaan Facebook yang mencecah 3 bilion ketika ini, ia merupakan medium yang sangat popular dan mudah untuk memperkenal dan promosi produk ke serata dunia. Dato' Patinggi Abang Johari berucap merasmikan konvensyen pelaburan dan keusahawanan Borneo yang julung kali diadakan di Kuching. Segala urusan dan pendaftaran rasmi mengenai gabungan parti Sarawak GPS akan dimuktamadkan menjelang Bulan Harapan. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Oping berkata, meskipun GPS belum didaftarkan secara rasmi, namun rakyat di negeri ini telah mengiktiraf kewujudan parti tersebut. Ketua Menteri berkata langkah seterusnya adalah mempromosikan GPS dan perjuangan parti itu di peringkat akar umbi. Katanya ia memerlukan kerjasama erat dalam kalangan parti kerana seterusnya adalah meneruskan usaha untuk membangunkan Sarawak. Pada 12 Mei lalu, Ketua Menteri mengumumkan empat parti komponen Barisan Nasional Sarawak keluar daripada perikatan berkenaan dan menubuhkan GPS. Dato' Patinggi Abang Johari berkata demikian pada majlis sambutan Hari Raya dan Gawai Backbencher Sarawak di Kuching. Dalam isu berlainan, beliau mendedahkan Petroleum Nasional Berhad Petronas diminta untuk memaklumkan kepada kerajaan negeri melalui Petroleum Sarawak Berhad Petros sekiranya terdapat sebarang pelaburan langsung asing dan begitu juga sebaliknya. Ini berikutan syarikat-syarikat asing yang ingin memulakan perniagaan di Sarawak mahupun Malaysia perlu mendapatkan lesen. Last time tidak begitu dia datang saja. Dia datang ke Sarawak, dia just explain about where it is, but it's time around, it's different. That's why this is a very bold step. Though we were brought to the court, we managed to win in the federal court. What we do now is just to fine-tune the arrangement between the federal government and state government. Ujar Ketua Menteri lagi, perkara itu dicapai di atas persetujuan antara kerajaan negeri dan Petronas dalam satu perjumpaan baru-baru ini. Mahkamah Persekutuan baru-baru ini membuat keputusan mengetepikan permohonan Petronas berhubung semakan statusnya dalam Akta Pembangunan Petroleum 1974. Kerajaan diharap dapat memberi peruntukan kewangan untuk menambah 15 pos kawalan sempadan di negeri ini. Kalau kita dapat mandat dan juga pendapatan kewangan, sudah tentu pos itu akan didirikan dan dalam masa terdekat bila pos itu siap, kita akan mengumpulkan pos dan juga kita akan membuat operasi di pos-pos tersebut. Panglima Division Pertama Infanteri, Major General Datuk Toh Chun Siang memberitahu lokasi pos tersebut telah ditetapkan dan kini menunggu kelulusan peruntukan daripada Kerajaan Persekutuan. Jelasnya ia penting bagi meningkatkan bilangan anggota untuk melakukan kawalan. Setakat ini sebanyak 6 pos kawalan telah ditubuhkan di Sarawak. Beliau ditemui pemberita selepas mengambil tabik hormat bersempena perbarisan pembacaan perutusan hari ulang tahun Division Pertama Infanteri ke-52 di Padang Kawat, Kem Muara Tuang. Dalam pada itu, beliau menasihat agar semua pegawai dan anggota terus bersatu padu dalam memelihara keamanan negeri ini.
agar kita sentiasa bersatu untuk mendukung misi dan visi yang telah dimatabatkan kepada Nation. Dan jika kita lihat umur kita 52 tahun, Nation yang paling lama dan paling senior di dalam tentera darat. Jadi kalau lihat kita mencukupkan kata pertama dan perkasa, dan kita selalu menyeru agar semua pegawai dan anggota termasuk veteran dan orang awam untuk menyokong visi dan misi kita agar kita sentiasa bersatu dan juga mendatangkan keamanan kepada negeri Sarawak. Sementara itu, seramai 55 pegawai dan 644 anggota lain-lain pangkat menyertai perbarisan tabik hormat bersempena hari ulang tahun ke-52 Division Pertama Infanteri. Polis Diraja Malaysia PDRM sedang memantau penglibatan golongan wanita dalam kegiatan ekstremis atau pengganas yang direkrut menerusi media sosial. Timbalan Ketua Polis Negara Tan Sri Dato' Sri Nur Rashid Ibrahim berkata, ini berikutan media sosial yang mudah diakses oleh semua pihak kini menjadi platform mudah untuk sesebuah pertubuhan pengganas mencari ahli-ahli baru. Ujar beliau, ia termasuk golongan suri rumah dan pelajar yang kononnya sanggup berjuang untuk sesuatu pendirian. So, kita menjangkakan ada golongan-golongan wanita yang terpengaruh dengan apa yang dipanggil pemuat turun, muat naik ke social-social media ini. So, that is a possibility that ada sebahagian daripada ahli-ahli rais ini terdiri daripada kaum wanita. Beliau ditemui media selepas menyaksikan majlis serah terima tugas Pesuruhjaya Polis Sarawak, Timbalan Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Pahlawan Muhammad Zuraidi Ibrahim di Mes Pegawai Ibu Pejabat Kontingen Polis Sarawak di Kuching. Sementara itu, Timbalan Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Pahlawan Muhammad Zuraidi Ibrahim mula memangku jawatan Komisioner Polis Sarawak hari ini. Beliau menggantikan bekas Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Sri Amir Awal yang tamat tempoh lanjutan kontrak selama 3 bulan selepas bersara wajib pada 19 April lalu. Datuk Sri Amir telah berkhidmat selama 42 tahun, antara yang paling lama dalam pasukan, dan memulakan kerjayanya sebagai inspektor polis ketika berusia 18 tahun pada 1976. Beliau juga pernah menjawat jawatan lain, termasuk pegawai cawangan khas, ketua polis daerah di Johor dan Selangor sebelum dilantik sebagai ketua polis kontingen Sarawak pada 18 Julai 2017. Majlis serah terima tugas Pesuruhjaya Polis Sarawak dan Pengerusi Persatuan Keluarga Polis PERKEP Kontingen Sarawak itu diadakan di Ibu Pejabat Polis Kontingen Sarawak di Kuching. Pada majlis sama turut diadakan Majlis Serah Terima Tugas Pengerusi Baharu PERKEP Sarawak iaitu Datin Nuraidah Abu Kasim menggantikan Datin Sri Mastura Abdul Karim. Baik, saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk E5 petang ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali kepada Nolila di Angkasa Puri. Silakan.